Okay, ini kita akan main game Minecraft Unblock. Section Worlds Minecraft EN Unblock TR 03/30/21 Survival 4.4 MB Button 1/4 Loading resource packs. Okay. Loading. Update. Update baru punya. Baru hari tadi ya. Tapi aku tak ambil je. Player view. Press open chat to open chat. Okay. Hello. Chat screen. Chat text back exit button. 7 of 7. Hey! Okay. Hola. Okay. Kita dah dengar. Dia satu blok. Ya. One block. Itu satu kotak. Kita coba di atas ini. So, kita kena tarik. Ya, memang mencoba. Okay, aku nak lihat ini. Ni asas. Okay. Oh, ada kain. 5, 100 of 120, 110 of 140, 148 of 90, 129, 56 of 129, 57 of 129. 118 of 1. Player view. 148 of 100 player view. 9 40 101 40 122 of 123 of 129 player view. Boy. Oh, dia kata jangan. Ish. Play of you. Diam lah benda ni. Cakap. 5 of 10. Dia kata baik ni ada dua bahasa. Ambil dengan Spanyol. Okay. Play of you. Kalau ada kat step, jika if the block stop repeating, detecting. Play of you. Diam. Bukan nak baca buku. Apa sih? Tengah kalau sebut sir botor jor jadi tur. Okay. Blokes 1, Bosque. Yeah, kita dah guna biome. Blokes 3, Blokes 4, Desierto. Blokes 5, Jungler. Blokes 6, Oceano. Blokes 7, Nether. Blokes 8, Blokes 9, Stronghold. Blokes 10, Barrios. 6 of 10. Hey. Play. What? Suffering the oh dia akan dapat random 6 of 10 dia ni pause screen
settings button, 2 of 8. Nama aku pelik sikit. Ahmad Faris 98. Tab game, 3 of 14, selected. Section, achievement. Tab, accept. Achievement. Tab controller. Tab, accessibility. Default game mode, drop down, survival, 3. Achievements cannot be Tab, accessibility. Button of 14, unselected. Back button, 1 of 52. Cerita lah aku. Okay. Aku nak tutup you itu biar. Tak. Tapi yang aku buka dekat sini ni tu kan. Ya itu maksudnya kalau ya mah. Kita buka ini akan jadi tempat. Oh ayam. Aku akan buat cuman besarkan kawasan ni. Aku yang membesarkan. Lepas tu kita ya. Tukar ni. Ni tukar ni. Yes. Yes. Letak di sudut. Tak ni. Okay. Dapat. Ini kita. Bagi ni meribak. So. Ni. Roti. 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 Bagi tu roti. Aku berhenti ni tu. Kita dapat stick piket. Watermelon. Wood ni je. Buku ni tak dalam chest. Bukan nak guna pun. Okay. Kita buat. Okay. Saya buat slab. Ya, terima kasih hujan. Kalau put slot ni lama bagus. Okay. Baru ish apa? Ish ni lah.
Okay. Akan dapat stun. Nak pakai stun sebab bayar ada 10. Dia random kan ni. Aku nak bagi kayu. Pakai kayu tu. Ni kayu ni tak payah. Tak payah. Kita letak lah. Bagi di kayu. Oi, tak lah, aneh kan. Ya. Okey ni, kau nak kereta ke? Aku pun thank you. Yuk masuk dalam ni. Yuk masuk sini. Apa tu nak play? Tangking ada tanah kayu. Okay. Oh, mushroom. Kau mushroom. Hello. Cinti. Slap. Oh, ni bukan. Slap. Oh, jangan. Tau. Sabar. Oh. Apa meribok. Aku dah tak tahu mana. Ni. Yup. Boy. Okay. Ah, ibon. Yup. Inilah kerja aku setiap hari. Dapat bun. Ya. Okay. Ah. Ding. Okey. Saya kena bunuh. Ya, cepatlah saya ikut semula. Ayam Ewan. Kepilah lembu. Oh, tengok pasal hang. Tepi lah ni. Satu blok. Boy. Satu blok. Satu blok.
Bukan blok tu, blok ni satu tu. Satu petak kecil. Aku ni. Tapi okay, kita sembang. Dia nak kena kata. Aha. Di sana. Aku duduk sembang dengan kawan ku. Hai, bila bayi mahu ada? Pergi lah. Hmm? Di sana tak? Aku tak tahu mana. Nak. Pergi di sana. Di sana. Sahabat Han dah hilang. Oh, ship. Okay, sini. Tepi. Ayam pun nak lalu. Nak kacau. Nak tambah lagi sahabat. Ya, bagus. Bagus sangat. Aku duduk sini ha, pakai ni. Duduk sana. Ni aku. Ni siapa main dekat sini aku bunuh. Jangan duduk sini. Sini. Aku nak dapat ke stone. Di sana. Okey. Jangan nak dekat aku ah. Kami yang nak kenal. Kami nak. Jadi masa. Amboi. Aku duduk. Hampir. Aku duduk sini. Mana situ ni? Hampir. Siapa lalu ni? Kena bu. Kena sembelah. Ampun. Yuk. Ampun. Mati dah. Kena spend lagi lah. Duit ada. Ish. Bulu kambing pun alah. Ni aku buat spawn ni. Dia tak spawn kan. Okay.
Ni akan aku akan beli unit sikit dalam park mana. Ayam dah mati dah. Siapa nak ni mangsa ni? Lalu lah make free je. Yup, ni memang tak situ. Hai kami Black Sheep. Kami. Kami, kami golek. Aku tahu siapa tu. Aku dah dekat ni ghostan ni. Pada ya. Oh, kenapa besar tu kawasan tu? Kami golek. Masalah. Okay, kita back. Bukan. Okay. Abriel. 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 Aku tak scroll dulu pan. Oh, maybe. Mungkin baik. Bagus. Ya. Apa waktu tu kita aku boleh buat infinite. Lihat di bawah. Lihat di ten. Klik apa? Okay. Hey, kami. Jangan masuk sini. Hama sini jaga. Tu apa? Ya. Dengar kami dengan tawa. Jangan lupa like, subscribe. Oh, bagus. Si ayam. Beda, nak tengok apa? Beep. Ayam. Hampu. Haa, lari. Ni lah macam. Oh! Sheep. Eh, boleh sheep. Ada kawan. Beda, nak tengok aku. Hampu tengok aku. Tak payah, sok kat kami. Tak boleh lah. Jadi tengok aku. Seram. Tak payahlah duduk ni. Kambing. Ayam. Tak apa. Sebab ayam ni bagi telur. Depuk. Kami ni bagi bulu. Bulu kambing. Bagi bulu lain lah. Yeay, watermelon. Oh. Tak. Oh! Bo! Aku rasa setakat sahaja. Aku kembali balik.